don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar betul juga apa yang Datuk Lokman nasihat kepada Akmal Saleh ni dan Teresa Kok. Sebenarnya saya baca detail sedikit dekat macam kini ni, saman juga ChatGPT kata Akmal pada Nyonya Teresa. Kita dengar respon nasihat daripada Datuk Lokman, dia akan kita komen macam biasa. Pandangan Datuk macam mana cabaran ni sekarang ni ialah pergeseran lah. Kita kata pergeseran antara Ketua Pemuda dengan YB Teresa Kok ni, adakah akan ada impak sikit pada pengundi di mahkota ni, Tok? Saya merayulah apa pun keluar daripada mulut Akmal tu, kan? Apa pun keluar daripada mulut Teresa Kok tu, kan? Kita letak kepentingan parti tu mesti mengatasi segala-galanya. Ya, yeah, betul. Ini bukan hanya untuk kemenangan BN. Ini adalah untuk kemenangan kerajaan perpaduan. Betul. Jadi saya rayulah kalau boleh dua-dua ni berhentilah daripada mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang boleh mengguris dan menjauhkan pengundi. Tak kiralah pengundi Melayu ke, India ke, China ke, kan? Semua pengundi ni penting. Betul. Untuk pastikan kemenangan kita. Sebab kalau kita menang bawah 10,000, malu kita. Betul. Kan? Malu. Seolah-olah macam solidariti kerajaan perpaduan ni tak ada. Ya. Kan? Nanti akan ada blame game. Nanti orang UMNO akan cakap PH tak membantu. PH pula kata orang Melayu ni tak menyokong UMNO. Yeah. Ha, kita tak nak benda. Jangan bagi ruang untuk pembangkang wujudkan spekulasi-spekulasi yang tidak benar. Okay. Jadi kita kena tanam iltizam dalam diri kita. Kita kena bantu untuk BN menang besar. Yeah. Sebab bila BN menang besar, bukan setakat moral boost untuk BN. Bila kita menang di negeri pun, kawan-kawan DAP, kawan-kawan MC, apa ni, Pakatan Harapan, PKR, Amanah, semua gembira. Yeah. Semua ada semangat baru. Terasa bahawa kemenangan mereka. Saya setiap hari Selasa kita orang mesyuarat, okay, sama. So kita boleh dapat merasai lah. Merasai kegembiraan mereka. Ya, yeah, ya. Yeah. Yeah. Dan kali ini kita tengok dia orang lagi bersemangat. Malah saya tengok geng-geng Pakatan Harapan ni turun membantu di Keluang ni lagi hebat daripada Sungai Bakar. Lagi hebat ya. Lagi hebat daripada Sungai Bakar. Sebab mereka yalah menang ni syok. Tak, saya menang ni syok. Betul. Ha. Kenyataan dia. So ini benda yang positif bagi saya. Bila BN menang, PH shock. PH ada rasa sense of belonging. Yeah, they feel that we are part of them. Ini penting. Yeah, yeah. Ini penting. Itu tanda-tanda keserasian tu sudah semakin baik. DAP pun buka bilik gerakan sebelum penamaan calon tu. Saya tengok Usin berjalan dengan Hanayu. Kan? Okey ni dengan Wikasyong. Dengan Wikasyong. Kan? Dan saya juga melihat apakah kemungkinan ini juga adalah titik permulaan damai antara DAP dengan MCA. Sebab satu ketika dulu jangan lupa tau. Saya rasa saya tak layak untuk mengulas. Saya mendoakan terjadi. Mereka ni berdamailah. Ya, dan berhentilah daripada menyerang sesama sendiri ni. Sebab kadang-kadang bila dia orang serang ni, suka tak suka, saya sebagai pengarah komunikasi ni kena jawab. Bila menjawab ni, nanti orang kecil hati. Ya, yeah, ya. Yeah. Bukan saya nak jawab pun. Tapi kalau dah orang bantai parti saya, orang bantai sesama dalam kerajaan perpaduan, kita sebagai ketua sekretariat media perpaduan ni kena jawab lah. Betul lah. Betul lah. Padahal kita tamu pun jawab. Kalau boleh, janganlah. Tok, kenapa saya highlightkan benda begini tu? Zaman almarhum Tun Razak, lepas berlaku terjaya 13 Mei apa semua tu, musuh paling besar pada MCA adalah gerakan. Okay. Tetapi gerakan boleh menyertai Barisan Nasional dan menjadi sahabat korib. Apakah ini tidak boleh jadi begitu antara MCA dengan DAP? Sebenarnya suka tak suka kita kena terima hakikat. We need a multiracial government. Dan setakat ini kalau kita perlukan kerajaan yang stabil, kerajaan tu dalam dia mesti ada PH. Pakatan Harapan. Sebab pengundi Cina pada tahun 2022
97% memberikan undi kepada Pakar PH. Harapan. Ya. Undi India 90% beri undi kepada PH. So kita tak ada pilihan. Ya, ya. Kalau kita nak kerajaan tu kuat, sebab bila kita ada kerajaan yang kuat, kita ada 2/3 majoriti, then kita akan hantar signal we have a very stable government. Ya. Yeah. Tak ada goncangnya. tak ada goyang. Ya. Yeah. So bila investor dia tahu kita ada stable government, kerajaan ni tak akan bertukar sekat jalan macam dulu undi satu kali dapat 3 Perdana Menteri. Kan? Ini akan jadi Thailand lah, macam ha? Thailand dah jadi dah tu. Kita akan hantar signal bahawa kerajaan ni akan kekal untuk 5 tahun. Ya. Yeah. So you nak masuk letak duit dalam Malaysia, jangan bimbang. Barulah dia orang akan masuk melabur dalam negara kita. Bila dia orang masuk melabur, bursa saham Kuala Lumpur naik balik, ringgit bila dia nak masuk dalam negara kita, dia nak buka kilang apa semua sekali, dia bawa US dollar, dia bawa pound sterling, dia bawa apa ni, yen Jepun, ataupun bawa pound sterling. So dia kena beli ringgit. Beli ringgit, maka nilai ringgit akan mengukuh. Ya, yeah, ya, yeah. Kan? Hari ni saja RM4 24 sen tu. Ya. So, ramak ya ke? Ya, RM4.24 sen tu. Saya pun terkejut. Saya tak, saya sedih lah, saya bersedih. Kenapa tu? Saya punya pendapatan kebanyakannya US dollar. RM4.24 sen eh? RM4.24 sen. Aduh. 6 petang tadi. Dan malahan ramalan mengatakan sampai ke RM3.80 tahun depan. Ya. Sepertinya. Makin parah lah saya. Okay, soalan tu eh. Pembangkang sekarang ni dia bagi persepsi lah. Dia kata kerajaan yang dibentuk sekarang ni adalah bukan kerajaan impian rakyat. Ya. Yeah. So, adakah persepsi tu sekarang ni dah makin pudar, I mean dah land down ataupun masih lagi duk apa naik tu? Persepsi. Sekarang ni pembangkang, dia bagi persepsi bahawasanya kerajaan yang dibentuk ni adalah bukan kerajaan impian rakyat lah. Katanya. Kata dia. Kata dia. Tapi saya tengok sekarang ni, ataupun pandangan Datuk lah macam mana. Tak, memang betul. Kerajaan sekarang bukan kerajaan impian rakyat. Rakyat tidak memberikan sesiapa menjadi kerajaan. Tak ada kau, tak ada majoriti. Mana ada satu parti yang telah diangkat oleh rakyat untuk menang pilihan raya? Tak ada. Yang dominan? Tak ada. Tak ada, betul. Yeah. Tak ada. Memang rakyat tidak membuat keputusan. Ya. Tapi dengan itulah. Baik pada pilihan raya lepas. Tidak ada seorang pun dibagi peluang untuk memerintah secara bersendirian. Maka akhirnya kita terpaksa bergabung. Ini pilihan rakyat. Tapi itulah tu maksud saya. Memanglah bukan kerajaan impian rakyat. Habis tu yang dimainkan oleh pembangkang ni nak tanya. Adakah mereka ni pilihan rakyat? Lagi tak. Mereka hanya pilihan 74 kawasan parlimen. Dan semua kawasan parlimen tu kawasan parlimen Melayu saja. Betul. Malaysia ni kena ingat 70% bumi putera, 63% Melayu. Ya. Yang lain tu bukan manusia ke? Yang lain juga manusia. Ya, ya. Setidak-tidaknya gabungan antara BN, PH, 18 parti politik ni, this is the best lah. Ini merangkumi keseluruhan rakyat Malaysia. Ya. Ada orang Iban, Kadazan, Dusun, Lumbawang, Dayak, semua ada. Nak apa lagi? Kan? Tak pernah ada rakyat Malaysia yang semua orang cakap impian dia nak kerajaan Melayu saja. Tak ada. Kalau tanya dengan orang Melayu di Kelantan, di Kedah, di Terengganu ataupun di Perlis, mungkin kalau tanya dia orang, dia orang kata dia orang nak kerajaan Melayu. Kerajaan Islam. Dia orang nak kerajaan Islam. Kan? Tetapi kalau dia orang fikir guna otak dia orang. Rasional. Guna akal. Kalau kerajaan Bumiputera sekali lagi diwujudkan. Ambil contohlah. Kalau itu hari Muhyiddin tak ada akta anti lompat parti. Dia curi 10 orang daripada BN, dia bentuk kerajaan. Dia jadi Perdana Menteri, 115 orang. Okey. Masa dia jadi Perdana Menteri, 114 orang pun dia tergolek. Ya. Betul tak? Betul. Bila kita tarik sokongan, dia tergolek. Dia terpaksa serah kuasa kepada Ismail Sabri. Ismail Sabri pun, kita ugut nak ambil tindakan pada dia kalau dia tak nak bubarkan parlimen, last kali dia terpaksa bubar juga. Okey. Betul tak? Ya.
stabil tak government tu? Oh, very. Tak stabil. Very bila fajar. Tak stabil, pelabur tak masuk dalam negara kita ni, yang akan rugi bangsa Melayu. Ya. Yeah. Sebab Melayu 63%, Bumi Putera 70%. Yang akan terkesan paling banyak kita orang Melayu. Ya, yeah, kita majoriti ya. Hari ini kita buat kerajaan. Sama juga macam BN memerintah 61 tahun. Betul. Kita bukan kerajaan Melayu yang memerintah. Kita kerajaan berbilang kaum yang ditunjangi oleh UMNO yang memerintah. Tapi dalam tu ada India, China. Cuma bezanya dulu sokongan India dan China dibawa oleh MCA, MIC, gerakan. Ya. Sekarang lebih dibawa oleh kawan-kawan Pakatan Harapan. Ya. Sama je. Tak ada perubahan mana. Tak ada perubahan apa pun. Sama je. Cuma dulu non bumi lebih percaya kepada MCA, MIC gerakan. Sekarang non bumi percaya kepada Pakatan Harapan. Kita nak baca detail lagi. Ketua Muda UMNO Dr. Akmal Saleh mencabar Teresa Cox supaya menyaman ChatGPT selepas ahli parlimen DAP itu menyalahkan aplikasi berkenaan dan unsur sensasi oleh pihak media berhubung kenyataannya mengenai isu persijilan halal. So ni salah Dr. Akmal katanya, sekarang dah jadi salah ChatGPT pula, ya apa punya lawak lah nyonya ni, kata Akmal. Okey tuan-tuan, mari kita menyokong kerja apa pada Dapat Mak Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.